Okey, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan dahulu dengan Al-Quranul Karim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد. Sekali lagi bagi anda yang baru saja masuk, pastikan tulis kehadiran di Telegram. So lebih dahulu saya Cikgu Azra sampai bila ataupun lebih dari sebagai Kasbi sekarang ni. Untuk pengetahuan semua, okey, hari ini merupakan hari yang ketiga kita buat kelas tambahan semata-mata demi untuk nak support, ya, yeah? nak sokong you all untuk sebagai persediaan menghadapi SPM. Jangan kita fikir bahawa sekarang ni ala baru bulan 7, okey, kalaulah kita letakkan sasaran. Kalau tidak ada sebarang perubahan, bulan 3 merupakan bulan kita ber-SPM, maka kita ada bulan 8, bulan 9, bulan 10, bulan 11, bulan 12, bulan 1, bulan 2, bulan 3. Maksudnya 8 bulan. Kita tolak 1, jadi maksudnya kita tinggal 7 bulan. Kalau kita perhatikan dari segi apa yang telah pun kita rencanakan sebelum ini di Dewan Al-Falah. Kalau masih ingat, cuba bayangkan kita sekarang ini berada di Dewan Al-Falah. Tutup mata sekejap. Dewan Al-Falah, ada meja warna biru. Okey, ada cikgu apa yang ada tu? Cikgu Farah pun ada situ, cikgu apa siapa lagi ada situ kan? Apa yang kita buat pada hari itu ialah kita sedang membuat satu perancangan strategik untuk menghadapi SPM pada pada tahun kita waktu tu kita set bulan 11 ya ataupun bulan 12 SPM kita. Jadi hasil daripada perbincangan kita bersama di Dewan Al-Falah tersebut, okay, kita dapati bahawa kita telah pun mempunyai satu perancangan yang saya kira amat baiklah ya. Perancangan yang amat baik bagaimana kita dapat menghabiskan silibus, bagaimana kita dapat untuk ulang kaji balik apa yang kita mungkin perlu dikukuhkan semasa kita tempat. Namun ialah nama pun perancangan. Ya, jadi apabila perancangan dia banyak ujian sebab perancangan Allah lebih hebat daripada perancangan kita. Mungkin ketika itu waktu di Dewan Al-Falah perancangan kita hanya meliputi apa yang kita akan buat. Apa yang kita patut buat, ya, tanpa memikirkan tentang ada yang masuk, ada yang tak masuk. Kita fikir tentang mungkin bersemuka tu lebih dan sebagainya. Itu semua faktor-faktor yang kita tak lihat. Sebab kita ketika itu merancang sesuatu yang kita fikir tak akan berlaku ataupun bukan tak fikirlah. Kita tanpa memikirkan kalau ada yang tak masuk kelas, kalau ada yang tak buat video, kalau ada yang ada masalah-masalah keluarga, kalau ada itu kita tak fikir ketika itu. Maka hasil daripada apa yang berlaku sekarang, kita dapati bahawa kita terpaksa revamp, ya, kita terpaksa ubah perancangan kita, ya, terpaksa ubah perancangan kita. Sebab itulah kalau kita nak teruskan dengan video, ya, video maksudnya setiap orang kena buat 8 video dalam keadaan sekarang ini. Sebab apa yang penting apabila kita bersetuju semasa di Dewan Al-Falah tempoh hari ialah setiap orang memberikan komitmen, ya, setiap orang memberikan komitmen, setiap orang apabila diminta membuat video, dia akan buat. Setiap orang yang diberi tanggungjawab untuk
upkan video masing-masing dia buat tanpa ada sebarang sebarang ketidakpatuhan arahan, ya. Namun bukan saya kata you all tak patuh arahan, tetapi ada segelintir yang mungkin ada masalah-masalah tertentu lah. Punyalah husnuzon cikgu ni. Okay, baik. Jadi kita telah pun memikirkan beberapa alternatif bagaimana untuk atasi masalah ini. Dan alhamdulillah pagi tadi saya telah pun upkan satu modul. Kalau perasan lah ya. Upkan satu modul. Modul tersebut dibuat oleh Jabatan Pendidikan Negeri Terengganu. Dan saya kira itu antara salah satu strategi lah yang kita guna. Nanti kita akan bincang lebih lanjut. So untuk hari ini, apa yang saya nak anda semua lakukan ialah kita beri tumpuan untuk peperiksaan dahulu. Ya, dari segi perancangan tu saya akan sebut sikit-sikit supaya setiap orang dapat idea macam mana kita nak buat. Okay. Tapi sebelum tu saya juga suka untuk mengambil kesempatan untuk bertanya tentang khabar masing-masing. Khabar masing-masing sebab apa? Sebab saya suka kalau ada yang boleh terus buka mikrofon terus bercakap, ya. Dan pada masa sama, itu yang pertama. Yang kedua, kalau mungkin ada mungkin sedikit kesukaran untuk nak buka, nak tutup, nak buka tutupkan guna handphone sebagainya, boleh juga menggunakan ruang chat di Telegram, ya, di Telegram. Dan untuk hari ini saya tak rakam dalam Telegram, ya. Sebab apa? Sebab saya rakam dekat Zoom. Sebab kalau saya rakam kat Telegram, jadi komunikasi yang berlaku di Zoom. Maksudnya kalau yang saya cakap, Telegram akan tangkap. Tetapi contoh Bella beri pendapat yang jitu tentang satu-satu perkara. Dalam Telegram dia tak tangkap. Yang ada hanya di Zoom. Jadi saya tak berhajat untuk merakam dalam Telegram. Walaupun sebenarnya Telegram lebih mudah untuk rakam. Okay, jadi semuanya rakaman, kuman semuanya berada di Zoom, ya. Okey, baik. Jadi sekali lagi saya nak tanya khabarlah masing-masing, ya. Sebab apa? Sebab kalau kita ambil kira tentang masa yang kita ada 7 bulan, ya, 7 bulan. Jangan ambil 8 bulan lah. Sebab sekarang ni walaupun sekarang ni bulan 7 dan bulan 7 pada hari ini dah pertengahan dah pun. Ya, bukan pertengahan, dah lebih pertengahan. Ya. Jadi kita ambil bulan 8. Okey, bulan 8. Okey, kalau kita kira dengan jari, ya, bulan 8, bulan 9, bulan 10, bulan 11, bulan 12, bulan 1, bulan 2, bulan 3. So maksudnya ada 8 bulan. Okey, tapi bulan 3 tak boleh ambil sebab bulan 3 tu bermulanya. Jadi maksudnya ada 7 bulan. 7 bulan. Jadi saya nak tanya you all lah, ya, dari segi since you all merupakan ahli ataupun kita punya peserta program pementoran, program eksklusif pementoran KASBX yang anda ada akses dengan saya selama 12 bulan. Sejak sekolah dibuka pada bulan 4 sehinggalah pada bulan 4 tahun depan anda ada akses. Maksudnya apa? Maksudnya ialah anda boleh tanya apa-apa pun, ya, anda boleh tanya apa-apa pun. Eksklusif sebenarnya dalam pelbagai segi. Masalah dia ialah akses tersebut dah diberi, tetapi orang yang betul-betul menggunakan akses tersebut tak ramai. Jadi rugilah, ya, rugi sangat-sangat. Sebab apa? Sebab saya pernah beritahu bahawa program saya ni harga dia RM2,279. Itu harga diskaun, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab kita nak akses, ya, kita bagi guide dalam pelbagai perkara. Boleh tanyalah siapa yang ada sini bagaimana kita bantu untuk melihat, ya, kejayaan seseorang. Okey. So itu yang akses yang diberikan. Namun ada yang seolah-olah macam tak menghargai pun ada, yang nak lari pun ada. Padahal
ibaratnya saya sponsor you all, setiap orang ni yang ada dalam group ni, saya sponsor 2,279. Ha, saya sponsor. Dia melibatkan masa saya, dia melibatkan apa ni, cara pemikiran saya. Tapi yang paling penting sekali, paling terbesar sekali ialah apa yang saya kongsikan ialah hasil kegagalan saya selama, cuba kira, selama berapa? Selama 20 hampir 30 tahun kegagalan saya, saya curahkan dalam satu program seperti ini so that you all tak alami kegagalan sebagaimana saya gagal. Tetapi ada yang ambil, bukan ambil peluang lah, tak nak ambil peluang tu. Padahal you belajar daripada orang yang pernah gagal selama 30 tahun. Apa lagi you nak berusia 30 tahun akan datang nak gagal sendiri. What point? Kan? Orang yang bijak ialah orang yang belajar tentang kesilapan orang lain supaya dia tak buat salah. Bukannya kau buat salah dan baru kau belajar. Itu guru saya cakap bangang namanya. Lebih baik kita belajar daripada orang yang gagal supaya kita tak repeat that kind of failure, kan? Saya haraplah ya mesej ini sebab kita rakam mesej ini sampai kepada semua lah. Okey, baik. Sekali lagi saya nak maklumkan, okey. Saya suka nak ambil masa beberapa minit ini untuk tanyakan khabar sebab seperti yang saya bagi tahu tadi, tinggal 7 bulan. You all bukan saja ambil matematik tambahan. You all ambil bio, fizik, kimia bagi pelajar sains. Manakala pelajar akaun, dia ambil ekonomi, akaun, apa lagi? Perniagaan. Yeah. So, kalau you all fikirlah, saya fikir you all tau. Terus terang, okay. Macam mana dia orang belajar kan? Tinggal 7 bulan ni, macam mana dia nak kopak dengan cara pembelajaran di rumah lagi, motivasi, kadang-kadang okey, kadang-kadang tak okey, selalunya tak okey, dengan gangguan-gangguan, contoh macam gangguan mungkin dari segi data kalau ada, ya, gangguan dari segi mungkin dari segi kehidupan di rumah. Itu semua saya fikir, ya, saya fikir. Jadi terus terang dengan saya, you all ambil 11 subjek. Berapa subjek yang ambil? You all ambil eh? Berapa? Oh, ada tulis dalam chat. Cakap je lah, buka mikrofon tu. Okey, 10 ya, 10. Ada tak yang ambil 11? Tak ada eh, semua 10. So kalau 10, cepat fikir. Mungkin ada yang dah fikir. Saya kena aktifkan ruang chat, saya tak nampak. Alright. Okey. Account 9. Ekonomi. Okey, salah. Minta maaf. Sebab saya tak ambil account. Okey, ada 9, ada 10. Baik. Cuba bahagi. Kan? Saya bukan nak suruh bahagi, tapi fikir je. Cuba bahagi. 10 subjek bahagi 7 bulan. So maksudnya satu bulan kalau ambil, tolak tepilah beberapa subjek yang mungkin bukan on the spot belajarnya, tetapi tak adalah perlu kita beri tumpuan sangat. Jadi maksud satu bulan satu subjek, kan? Satu bulan satu subjek. Okey. Dapat gambaran eh? Satu bulan satu subjek. Ini secara purata. Dan setiap subjek ada berapa tajuk? Sebelum masuk tajuk, setiap subjek ada berapa tingkatan? Ada dua, form 4 dan form 5. Okey, cuba tambah tajuk-tajuk dalam form 4, tajuk-tajuk dalam form 5. Ada berapa? Katalah ada 30. Katalah ada 30 eh, 30. Mungkin tak sampai. Okey, tak apalah. Katalah ada
Okey lah, tu 30 kan? Form 4, form 5 kot. Ha, 30. Okey, 30. Baik. Jadi, cuba kita fikir balik. Satu subjek. Okey, satu subjek ada 30 topik. Dan setiap satu subjek perlu kita ibaratnya satu bulan penuh daripada bulan, ambil bulan 8 lah. Bulan 8, 1 bulan 8 sampai 31 bulan 8. Hari Merdeka tu. Okey. Kita beri tumpuan. Ini contoh ya, contoh. Realitinya tak macam tu. Kita beri tumpuan subjek apa ni, matematik tambahan. Okey. Daripada bulan 8, maksudnya daripada 1 bulan 8 sampai 31 bulan 8, kita ambil subjek matematik tambahan. Matematik tambahan ada 30 topik. Ini contoh nak bagi faham. So maksudnya apa? Maksudnya setiap satu hari kita kena kuasai satu apa? Satu tajuk. Ha. Satu tajuk. Faham ke? Fahami. So type sikit. Faham ke? Tak faham. Tak faham, tulis pura-pura faham. Faham eh? Okey, alhamdulillah. Kita cuba elakkan perkataan-perkataan negatif. Tak sebagainya kita cuba elakkan. Sebab dalam hidup kita ni terlalu banyak sangat benda tak. Kan? Alright. So fikir balik. Ha? Fikir balik. Jadi maksudnya kat sini ialah satu subjek satu bulan dan setiap hari satu topik. Nah, yang kita buat video sekarang ni, okey, adakah setiap hari kita buat satu topik? Tak. Kita buat satu ataupun dua SP. Dua SP. Satu hari. So kalau kita perhatikan ya, dalam keadaan macam itulah. Ini saja saya nak bagi anda cepu cemas sikit. Ha, supaya kita fikir. Yang mereka yang masih lagi ada masa nak main game lah, ada masa untuk sekarang ni ibaratnya orang Negeri Sembilan kata nak cebok tak sompet lah. Ha, lebih kurang macam tu. Itu realiti yang berlaku sekarang ni. Dengan pandemik yang berlaku, kita doakan supaya mereka yang terlibat dengan COVID ni diberikan kesembuhan. Sebab semalam paling tinggi ya, 13,000. Okey, baik. Kembali balik. So apabila saya cerita dengan keadaan macam ni, boleh tak you all tulis di ruang komen, ya, di ruang komen dalam Telegram, dalam Telegram ya, dalam Telegram, ataupun kalau macam susah sangat nak buka Telegram tu, cuba tulis tiga perkara, ataupun boleh type saja kat sini, nanti kita copy. Okay, cuba tulis tiga perkara. Apakah tiga perasaan you all sekarang ni? Apakah tiga perasaan ketika ini apabila saya cerita satu bulan, kalau satu subjek, setiap topik sebagainya. Apakah tiga, tak payah tiga lah, jadi satu je. Apakah perasaan you all sekarang ini? Ha, apabila saya cerita macam tadi. Risau, okay. Kerisauan. Ha. So kalau saya tanyalah ramai setakat ni jejaka idaman tu, okay. Jejaka idaman ni siapa? Syira takut. Ha. Yes, betul. Kalau saya pun risau, saya pun takut. Saya rasa macam tak nak buat benda lain lah. Kan? Ha, tak nak buat benda lain. Ha, okay. Ha, cuba type lagi. Fazli, cuba type. Apa perasaan sekarang? Fazli, Iskandar. Ha. Type. Apa perasaan sekarang ni? Apabila saya cerita macam tu. Was-was. Eh, betul ke aku ambil SPM tahun ni ni? Ha, kan? Was-was. Bella cakap. Ha-ha. Zafan kata gementar. Ha, okey. So apa lagi? Takut. Okey. Betul. Cuba kita fikir eh, secara logik. Pelik ke tak? Kita masih lagi ada masa untuk bangun pagi, gosok gigi,
Pagi-pagi pukul 9 nanti ada PDPR, aku nak tidur dululah. Nah, tak ada masa, tuan-tuan dan perempuan semua. Tak ada masa. Sebab itulah saya selalu beritahu, masa saya, okay, setiap hari tidur saya hanya 3 jam. Paling banyak 4 jam. Okay? Tidur waktu malam. Yeah? 3 jam, 4 jam. Okay? Biasa saya tidur pukul 12.30 pada 6.01. Okay, pukul 3 ataupun pukul 4 saya dah bangun. Dalam 4.30 dah bangun dah. Sebab apa? Sebab saya fikir anak-anak saya. Ni, anak murid saya ni. Macam manalah dia orang ni? Macam manalah dia orang ni? Kan? Okay? Saya fikir you all ni macam mana? Sebab itulah wujudnya program pementoran Kasbi X ni, program eksklusif pementoran Kasbi X ni wujud sebab apa? Saya dah bagi tahu dah. Sebab kisah kegagalan saya. Dan saya nak you all okay, belajar daripada kegagalan saya tu, jadikan dia sebagai bekalan semangat untuk meneruskan kehidupan. That's why kenapa kita buat awal-awal pagi, 6.30 pagi, kita buat selawat. Okay. Kenapa kita buat selawat? Allah pun berselawat, kata Nabi. Apa maksudnya? Maksudnya Allah suka. Kalau kita berselawat, Allah suka. Okay. Kemudian kita buat ratib. Ratib ni ratib al-atas. Ratib pukul 6.30 selawat, kemudian kita sambung dengan ratib sehingga pukul 7. Ratib ni apa? Ratib ni ialah amalan para habib. Habib ni apa? Habib ni ialah keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ulama-ulama lah maksudnya. Okey, untuk apa? Malam pukul 9.10, 9 suku macam tu kita baca surah Al-Mulk. Untuk apa? Yes, kita nak minta ya Allah ya Tuhanku, dalam keadaan kami sekarang ini kami tidak ada daya upaya. Okey, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tak ada daya upaya ya Allah. Okey, semua yang berlaku sekarang ni, pandemik berlaku sekarang ni, kelas yang tak ada, yang tak masuk sebagainya. Kami tak ada daya upaya untuk bertindak kecuali dengan kehendak-Mu ya Allah. Okay. Samalah juga dengan sekarang ni, apa yang kita hadapi sekarang ni. Kita ada 7 bulan ya, ataupun 8 bulan ini. Kami tak ada daya upaya kalau kau tak berikan idea, kau tak berikan ilham kepada kami bagaimana perlu dilakukan. Ya. Kalau kita hanya fikir tak apa, SPM 7 bulan lagi. Habis, bila kau nak mula baca buku? Esok nak SPM, kau nak baca buku? Taklah. Kan? Sebab itulah kenapa saya buat program ini, kenapa saya kita buat bootcamp sebagainya. Sebab kita perlu dalam satu komuniti supaya kita masing-masing dapat idea masing-masing bagaimana kita nak tangani masalah-masalah yang kita hadapi sekarang ini. Dan alhamdulillah pagi tadi saya dah share satu modul. Nampak tak? Allah datangkan pelbagai bantuan apabila kita memohon pertolongan dengan-Mu. Dan modul tu salah satu modul. Saya ada beberapa, setakat ini saya terima 2 kot modul yang kita boleh jadikan ia sebagai bekalan semangat kita, bekalan untuk kita ulang kaji. Dan kita akan jadikan modul itu sebagai bahan untuk kita ulang kaji. Dan kita adakan kelas seperti ini supaya kita masing-masing dapat manfaat. So macam mana nak selesaikan benda ni, macam mana? Sebab dengar pandang saya. KSSM tak sama dengan KBSM. KBSM, kitab utama dia buku teks.
KSSM. Okey. Kitab dia ialah SP. Maksudnya apa? Kalau dalam SP itu kata, okey, menerbitkan pembezaan pertama. Okey. Jadi kita kena tahu kita punya kemahiran yang perlu kita berikan tumpuan ialah macam mana cara nak terbitkan pembezaan pertama ini. Sebab itulah soalan yang ada semasa SPM. Nah, kenapa saya biaya buat video, bukan saya buat video, you all, saya minta you all buat video, ya. Mulakan dengan tajuk, kemudian SK-nya apa, SP-nya apa, ialah kita kena beri perhatian tentang SP tersebut. Kalau SP kata menyelesaikan masalah yang melibatkan aplikasi pembezaan. Maksudnya apa? Maksudnya kita kena kuasai SP-SP sebelum tu. Barulah kita boleh selesaikan SP tersebut. Perkataan yang digunakan dalam SP. Okay, bagi siapa yang tak tahu SP itu apa. SP itu ialah standard pembelajaran ataupun objektif yang kita nak belajar. Dia bukan sekadar menyebut. Dia merupakan wisdom ataupun apa perkara yang perlu kita capai semasa kita berada dalam SP-SP tersebut. Nah, itu kita kena sebut SP itu. Dan saya dapati ramai yang buat video, dia hanya menyebut SP itu tanpa perasaan. Okay. Ada beberapa orang yang bagus, dia huraikan SP tersebut supaya kawan-kawan dia faham. Oh, SP ni nak capai. Tapi ada setengahnya sekadar menyebut SP. Nah, taklah SP itu apa. Saya tahu. Tapi saya tak komen apalah. Kan? Okay. Tak apa. First time. Macam itulah. Alright. So, selepas ini, saya dah ada perancangan bagaimana kita nak buat. Jangan risau. Dengar. Jangan risau tentang macam mana nak habiskan silibus. Tentang, kita masih lagi buat tajuk satu dan tajuk dua. Macam mana ni? Jangan risau benda tu lah. Yang you all kena risau ialah kenapa I tak masuk kelas. Yang you all kena risau, kenapa video tak buat. Yang you kena risau, kenapa aku dapat keputusan tak berapa bagus untuk video ni. Yang you kena risau ialah apa yang saya bagi tugasan tapi you tak buat. Itu you kena risau. Tak perlu nak risau, silibus tak habis apa semua. Tak apa. Itu semua di atas batu jemala pati. That's why lah nama program ni program pementoran. You dah ada mentor. So don't worry. Right? Just trust the process. Semua sekali saya nak you all sebut walaupun tak buka mikrofon. Trust the process. Sebut. Okay. Good. Ada juga tak sebut tu. Tegang betul. Orang Kedah kata tegang. Nak suruh buat sampai sudah tak mau buat. Lalah gagal. Padahal muka apa? Lebih kurang macam itulah. Sekali lagi, semua sekali ikut saya. Trust the process. Okay? Alright. Nak sebut pun boleh. Nak tulis dalam chat pun boleh. That's why kita ada program pementoran ni. You all ada guidance. Siapa guidance dia? Siapa? You ada guidance. Masalahnya ada yang tak nak jumpa. Tahulah. Alright. So saya tak nak buang masa. Jom kita mulakan kelas kita. Minta maaf lah ya. Sebab saya ambil masa. Sebab saya nak you all realize your situation now. Keadaan kita sekarang ni macam mana. Ya. Alright. Okay. Jom. Kita mulakan dengan siapa yang nak bagi soalan. Kemudian daripada situ kita cuba selesaikan.
Dan insyaAllah kita sama-sama memahamkan soalan tersebut. Silakan, siapa yang ada soalan? Okay, saya tukar saya punya. Alright, siapa yang ada soalan, sila buka mikrofon bagi tahu. Okay. Ataupun dia nak share dulu soalan dekat dekat Telegram ke, nah bagi tahu. Silakan, silakan. Nah, silakan. Eh, takkan tak ada soalan. Mei, saya punya soalan. Silakan. Kejap saya hantar dalam grup Telegram. Alright, okay. Jom kita tengok soalan Syira. Okay, cara saya dengar kelas tambahan saya, okay, mungkin tak sama dengan kelas tambahan orang lain. Kelas saya yang PDPR tu memang totally tak sama dengan orang lain. Orang lain beria-ia mengajar sebagainya, saya tak. Okay, saya menggunakan pendekatan PAK 21. Maksudnya, okay, kalau you all kena buat dulu, baru you all nampak. Berbanding kalau saya spoon feed, itu bukan cara pementoran, itu cara pembelajaran biasa, cara mengajar. Dia bukan membimbing pun, dia mengajar. Which is yang pertama sekali saya nampak kita akan ambil masa yang banyak, kita akan rugi masa dan kita akan buang masa lah senang cerita. Alright. Okay, so kalau kita perhatikan kat sini, ni macam soalan yang samanya macam itu. Habis lagi. Alright, okay. So, alright, apa kata you all keluarkan dahulu rumus bagi, okay tak apa, sebelum tu kita cuba fahamkan dulu soalan ya. Cuba fahamkan dahulu soalan. Okay, soalan ini ialah soalan aplikasi pembezaan. Sekejap. Soalan aplikasi pembezaan. Saya tukar skrin dahulu kepada writing. Sementara tu, saya nak you all cuba dapatkan dahulu apakah rumus bagi luas permukaan silinder. Luas permukaan silinder. Nak tengok dalam pakcik Google ke? Nak tengok dalam pakcik Google lah. Senang. Type luas permukaan silinder. Satu. Satu lagi, isi padu silinder. Dan tangkap gambar dan share dalam dalam Telegram. Itu cara saya mengajar. Saya nak you all cari certain-certain benda, baru kita boleh proceed dengan the next task. Itu yang kadang-kadang anak saya tension sikit. Sebab apa? Sebab dia expect macam saya tunjuk pada dia semua benda, okay, tanpa dia membuat sesuatu, dia jadi segan. So apa yang dia buat? Okay, dia cari semua benda dulu. Okay, papa, ni dah dapat dah. Barulah betul. Alright, kejap. Mana tempat share ni? Okay, sorry ya. Alright. Okay, you all nampak tak whiteboard di depan? Nampak eh? Okay, so okay, saya masih lagi menunggu ni. Mana rumus? Okay, dah ada. Yes, dah ada. Okay, bagus, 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 bagus. Baik, apa kata you all tulis dahulu? Okay, you all tulis dahulu rumus luas permukaan bagi silinder. Yes, bagus. Luas permukaan silinder sama dengan 2 pi r kuasa 2 tambah 2 pi r h. Yes. So barulah kita nampak kita
kita punya sasaran ataupun kita punya journey kita. Okay, so kita ada satu silinder. Okay. Kita ada satu silinder. Sekejap. Saya ubah balik. Apalah penulisan. Okay, sedih ya. Right, so kita ada satu silinder. Kenapa dia pergi tempat lain? Biasanya tak ada, Pak. So, bilang sekali lagi. Masya Allah. Sorry, ya. Dia macam tak compatible kat ini. Tak compatible. Apa kata saya ambil terus gambar silinder, letak je kan. Alright, ada tak silinder? Silinder, silinder. Nampak macam ada silinder tadi? Mana? Ni, okay. Alright. Okay, so tukar sikit supaya kita nampak. Okay, done. Alright, so kita continue. Okay. Dalam soalan ni, dia beri satu soalan tentang penggunaan aplikasi. Aplikasi pembezaan. So, dia bagi tahu bahawa volume. Okay. Itu dia dulu maklumat yang kita ada. Kita ada volume. Kita ada volume. Volume maksudnya isi padu. Kita ada isi padu iaitu I. I sama dengan 64. Okay. Kita juga ada L. L ni ialah luas permukaan. Luas permukaan which is tunjukkan bahawa luas permukaan sama dengan 128. 128 per R tambah dengan, belum baca sekejap, saya tak nampak sini, kecil sangat. 2, 2 apa? 2 pi R kuasa 2. R kuasa 2 Okay, alright. Baik. Okay, ini ialah maklumat yang diberi. Okay, apa lagi maklumat yang kita ada? Itu sajalah kan? Alright, so dia kata tunjukkan jumlah luas permukaan. Okay, dia suruh kita tunjukkan bahawa luas permukaan ni sama macam ni. Dia suruh tunjukkan. Jadi apa yang kita ada ialah kita ada isi padu. Kita ada luas permukaan. Jadi kalau isi padu, apa rumus isi padu? I. Okay. I sama dengan bagi silinder. R2H. Pi R kuasa 2 H. Dan kita, apa lagi maklumat kita ada? Kita diberi jari tak? Tak ada. Jari tak ada, yang diberi ialah R dengan H saja. Okay, so fine. So kita tahu bahawa kat sini ialah R. Ini ialah H. Okay, so pi, ada disuruh ganti pi sama dengan 22.7 ke apa ke, ada tak? Tak ada. So maksudnya kita kena bagi jawapan dalam bentuk pi. Okay, so pi R kuasa 2 H sama dengan 64. Setuju? Setuju. Alright. Okay, so sekarang ini pula. L sama dengan apa rumus isi padu? Luas permukaan. 2 pi R 2. 2 pi R2 tambah 2 pi RH. 2 pi RH. Okey, secara perbandingan, cuba tengok secara perbandingan yang 128 per R ni kita nak bandingkan dengan yang mana? Ini kalau kita buat perbandingan, kita bandingkan dengan yang mana? Of course kita bandingkan yang ini, betul tak? Betul. Kenapa? Sebab ini sebab dia R kuasa. Ini sama ini kan. Okey. So kita keluarkan. So kita dapat apa?
2 pi r h sama dengan 2 pi r h sama dengan 128 per r. Okey. So potong r, potong r pula. R ni kita simplify. Ha, potong pula. Bukan potong, simplify. So kita akan dapat katalah kita nak tinggalkan h. Faham tak ni? Faham. Kita nak tinggalkan h. So okey, tolong saya simplify dapat berapa? 1 dapat 64 per pi. Pi. Betul tak? Betul ya? Jap. Betul. Hey, you all yang lain ni kalau tak berapa faham, cakap, buka mikrofon tu. Saya tak boleh nak tengok chat. Apabila saya menulis dekat whiteboard, saya tak boleh tengok chat. Tak sempat, bukan tak boleh, tak sempat tengok chat. You just buka mikrofon cakap, cikgu, sekejap cikgu. Cikgu laju sangat. Macam mana? Ha, tak apa, it's okay. Nampak pun kelas pementoran. You all boleh tanya, tak ada masalah. Apa takut-takutnya? Bukan marah, bagi tahu je. Alright, so far you all yang apa benda saya kata you all, bukannya yang tak bersuara ni, saya tak pasti. Ha, saya bukannya boleh baca dalam pemikiran, faham ke tak kan? Okey. Bagi tahu saja kalau saya cepat eh. Okey, so far okey eh? Okey. Alright. Okey, good. Baik, so sekarang ni h sama dengan 64 per pi. Gantilah kat sini. Cuba ganti. H ni ialah H ni ataupun macam mana nak bagi lebih mudah. Ha, gantilah. Ha, ganti ni H ni masuk ke sini. Kan? So kita akan dapat R kuasa 2 sama dengan berapa? 64H. Saya nak tahu R je. Sebab H kita akan remind pencil. H okay. Ialah ni. Okey, ada yang tak nampak. Okey, tak apalah. Saya buat perlahan. Okey, sekarang ni pi. Okey, pi R kuasa 2. Sekarang H kita diganti dengan apa? 64 per pi. Kan? Sama dengan 64. Okey, so pi ni kita dah boleh potong. So tinggallah R kuasa 2 sama dengan 1. You all okey ke tak ni? Okey. So maksudnya R sama dengan apa? Punca kuasa 1. Sama dengan? Punca kuasa 1. Yelah, punca kuasa 1 siapa? Berapa? 1 je lah. Ayo. Saja je saya buat kelakar. Memang. Oh, memang. Dah dapat dah. Okay. So sekarang ni apabila R sama dengan 1, apa kita nak buat? The next journey dia. Masukkan. Okay, kita nak. Tu. Okay, so far. Apa kata you all takat gambar sekejap? Takat gambar sekejap? Ataupun kalau tak nak takat gambar pun tak apa. Sebab saya nak padam. Boleh. Dah takat gambar tu slide je. Tak phone tu. Tak payah nak ni. Aku pula mengajar korang macam mana nak buat. Cheese. Dah. Okay, dah. Okay, saya nak padam ni. Okey, ingat soalan tadi apa? Soalan tadi dia suruh kita buktikan bahawa kita sama dengan ni. Betul? Betul. Alright, betul. Itu. Jadi saya nak ingat R sama dengan 1 eh. Okey. Saya nak tinggalkan yang okey, ini saya padam. R dengan H. Ini pun saya padam. Ini semua saya padam. Okey, kejap. Ada cara padam semua ni. Belum belajar lagi. Nanti lah. Okey. Yang kita tahu bahawa, ingat tak?
Sebab itulah kita kena tahu rumus luas permukaan. Ni. Ha, kejap. You all kena tahu rumus ni. Rumus ni you all kena tahu. Kena tahu. Ha. Okay. So kita dah tahu R sama dengan 1 kan? Okay, R sama dengan 1. Maka kita ganti R sama dengan 1 dalam kes ini. Saya terpadam satu maklumat. I sama dengan 64 tadi. Okay, I sama dengan 64. So kita tahu I ialah sekali lagi tolong bacakan apa rumus I, apa rumus isi padu? Pi R kuasa 2. Pi R kuasa 2 hash. Okay, H sama dengan 64 eh. So kita tahu bahawa R ni adalah 1. Okay, tapi tak apa. So apa yang kita buat ialah kita nak gantikan kat mana? Alright. Dengan batu permukaan cikgu. Yes, yang tempat ni apa yang kita boleh buat ialah kita di boleh je kalau kita nak ganti terus kan. Pi R kos 2. Okey. Kalau macam tu saya you all cuba tengok ni. Ni cuba tengok ni. Cuba buat perbandingan dengan ini. Okey. So apa yang ada, apa yang tak ada. So saya keluarkan yang ni, tak perlu nak risau. Ini tak perlu risau. Sebab ini memang dah sama. Betul tak? Yang kita kena ni nak adjust ni. Macam mana nak dapat 128 per R ni? Ini kira. Okey, so saya letak sebelah menyebelah. Sebelah menyebelah eh. Okey, kita ada 2 pi R kuasa H. Ini ialah ini. Okey. Dan satu lagi ialah pi ini kat sini jelah. Okay, ni eh. So kalau saya nak keluarkan supaya ada pi R H saja, so saya boleh tulis sebagai pi R H R sekali lagi per 64. You all faham tak apa yang saya tulis ni? Faham. Pi R kuasa 2 kan? R kuasa 2 ialah R darab R. Kenapa saya buat macam ni? Supaya saya ada bentuk ini sama dengan bentuk ini. Okay. So kalau saya bawa ke sebelah kanan, dia akan jadi saya bawa apa sebelah kanan? Saya bawa R ini ke sebelah kanan supaya hanya tinggal pi RH saja. Okay. So kita dapat apa? Kita still dapat 64. So kita dapat pi RH sama dengan 64 per R. Setuju tak? Setuju. So, nampak? Ini. Ganti je lah. Ini semua ni ganti. Menjadi L sama dengan 2 pi R kuasa 2 tambah okey. Pi RH, betul? Betul. 2 dekat 64. Ini 2. Ya. Tak 2. 2. 2 ni datang daripada mana? Datang daripada rumus ni. Ya. Yeah. 2. Pi RH ialah apa? 64 per R. 64 per R. 64 darab 2? 128. Dapatlah 2 pi R kuasa 2 tambah 128 per R. R. Okay, so kita dah jawab soalan A, maka tertunjuk. Cakap dah, wow. Wow. Nah. Okay, itulah cara dia. Okay. Saya nak tanya you all sekali lagi. Apa kelemahan you all tadi? Tak tahu rumus.
Yes, ni ni ni. Ni bendanya. Ini you all tak tahu. Ni rumus ni. Ah, sebab tu kita rumus belajar kita belajar rumus ni dekat universiti kan? Kan? Universiti kan? Banyaklah you all. Kita kita belajar benda ni. Alright. Okay, settle. Okay, soalan seterusnya. Eh, you all datangkan gambar, ambil gambar dulu. Saya nak padam ni. Tak padam lah, saya bawa ke bawah lah. Sian you all. Dah datangkan gambar belum? Dah. Okay. Dah. Alright, next. So, sekarang ni, soalan seterusnya dia kata apa? Sekejap, baca sekejap. Cari nilai minimum. Cari nilai R apabila A adalah minimum. A tu apa? Luas. Luas permukaan. Jadi ambil balik. Okay, ambil balik ni. Ambil balik. Ini, ambil balik yang atas ni eh. So, saya tulis balik. Okay. Jadi, A sama dengan, tolong baca, tolong. 120 apa tadi? 128 per R tambah 2 pi R kuasa 2. 2 pi R kuasa 2. Okay. So, ingat tak, kalau kita nak cari minimum ke maksimum ke, titik pegun ke, titik lengkuk balas ke, apa semua, apa yang kita kena buat? Sama kita dengan kosong. Measurekan. Sebelum samakan dengan kosong, kita kena buat apa? Bezakan. Yes, good. So, bezakan. Okay, bezakan. DA per D apa? DA per D apa? DR. Yes, good. So, kita akan dapat tolak 128 per R kuasa 2. You all boleh ikut ke tak? Ke saya cepat sangat? Cepat sangat kita undur balik. Boleh. Ini maksudnya apa ni? Ini maksudnya, ya sebelum tu saya padam dululah. Saya tahu ada yang mungkin terpinga-pinga sekejap. Macam mana dapat tu? Okay, ini sama dengan kalau kita tulis dalam bentuk satu baris, 128 R kuasa tolak 1. Setuju? Setuju. Tambah 2 pi R kuasa 2. Ini tak ada masalah. Jadi, semua sekali. Cuba buat dulu sebelum saya buat. DA per DR sama dengan apa? Tolong. Apa jawapannya? Okey. Semua sekali buat eh. Buat cuba. Paksa diri untuk cuba buat. Apabila kita buat barulah kita nampak eh. Kalau menunggu je no point lah. Alright, dah. So apa jawapan kita? Negatif 128 R kuasa negatif 2. Betul. Tambah betul. Dengan 4 pi R. So ini samalah dengan negatif 128 per R kuasa 2 tambah 4 pi R. Okay. Alright. So apabila dia kata minimum, barulah ini kita samakan dengan kosong. So saya sambung tepi ni. Jadi kita akan dapat 4 pi R sama dengan 128 per R kuasa 2. Boleh ikut tak setakat ni? Macam mana saya dapat macam tu? Cik bawa ke belakang. Yes, okay. Boleh je nak tulis 128 per R kuasa 2 sebelah kiri duduk pun boleh. Tak ada masalah. Maksudnya negatif. Ya, negatif dulu. Tapi saya lebih suka dia dalam bentuk positif. So kita akan dapat R sama dengan
soalan dia tanya R eh? Soalan tanya R kan? Okay. So R sama dengan 128 bahagi 64, 64, 32. Okay, 32 per pi. Nah, itulah jawapan dia. Oh, R tu sebab dah potong R lagi satu tu kan cikgu? Ya, yeah, betul. Eh, bukan potong. Kuasa tiga ni. Lupa pula tulis kuasa tiga. Kuasa tiga. Jadi, apa jawapan dia? R sama dengan apa? Punca kuasa tiga. 22 per pi. Okay, so jawapan dia jawapan yang kedua, yang warna hijau tu kan. Dah, selesai. Eh, tiga ni bukan kat sini. Salah ni. Tiga ni kat sini eh. Dah, salah pula. Faham. Alright, okay. Right, ada soalan? Tak ada soalan? Next question. Silakan. Understand. Understand. Aduh. Okay. Tadi dah, you all dah tangkap gambar belum tadi? Dah. Alright. Okay, next question. Next question. Ada tak? So far, kita buat kelas macam ni. You all rasa okay ke? Okay, go. Okay, eh? Okay. Saya suka, saya tak suka bagi soalan. Saya nak you all yang bagi soalan. Kita sama-sama settle. Okay? So, kalau saya bagi soalan, jadi maksudnya, saya tak tahu apa yang you really need. Apabila you yang bagi soalan, then saya tahu apa yang anda kurang faham. Jadi lebih baik macam tu. Dan insyaAllah kita akan lebih cepat improve lah. Alright. Okay, next. Ada tak? Takkan ya, Syirah je. Orang lain pula. Syirah ada banyak soalan. Alah, tak apa. Okay, bagi ya soalan. No problem. Kita cuba settle kan. Okay, jap. Kita cuba settle kan. Yang separuh tu ada, yang separuh silinder tu. Boleh. Cuba tengok soalan ni ke mana. Saya dah tak nampak skrin. Tak nampak skrin? Kenapa? Oh, dah ada. Lah, tadi. Okay. Dah. Duduk tepi tingkap Izzati. Tepi tingkap. Sekarang Izzati dah tahu dah spot tepi tingkap. Lepas ni cari lagi tempat. Mana tahu dekat sebelah bedik air lagi kuat ke? Dekat garaj kuat cikgu. Apa kata bawa lampu situ kan, letak meja. Tapi malam-malam tu kena hati-hatilah, bunyi macam-macam ada bunyi. Bunyi tu sebenarnya jangan risau. Tu bunyi suara takif je tu. Tak ada orang lain. Saya pernah sedih dekat garaj. Kan best tu, ada angin apa semua, sepoi-sepoi bahasa. Kan? Cuba jadikan tempat tu. Tak apalah. It's okay. Jiran saya sebelah, dia buat PDPR, punyalah satu taman boleh dengar suara dia. Dia cikgu, dia mengajar, tak adalah satu taman. Tapi bolehlah dengar dia mengajar dengan semangat apa semua. Dia buat depan tempat letak kereta. Tempat ke arah tempat letak kereta tu, dia buat kelas. Okey, kalau okey, murid-murid cikgu. Saya tengok, wah, semangat betul cikgu ni. tak apalah. Janji mungkin kat situ line dia paling kuat. Macam mana? Paksa. Nak seribu daya kan? Okey, next.
Alah, tak tak screenshot lah soalan setengah silinder tu. Okay. Kalau soalan yang jenis macam ni. Okay. Boleh, boleh. Share dan tele. Share. Okay, tak apa. Yang at least mungkin mungkin dapat idea dia ke macam mana kan? Alright. Okay. Ini soalan soalan SPM eh? SPM 2016. Soalan SPM. Okay. Baik. 2016. Saya ambil kat dulu. Yolah. Belajar dia kan sebuah rantau tertutup. Okay. Sebelum tu, masing-masing. Cuba tengok dalam Telegram. Cuba baca dan faham dulu soalan tu. Supaya kita dapat idea. Saya akan lukis dulu soalan dia. Baca dulu semua sekali. Baca dulu ya. Saya nak padam sekejap. Okay, semua dah baca ke? Belum lagi, okay. Tak apa, saya bagi masa sikit lagi. Alright, ini ialah soalan aplikasi jugalah ya. Soalan aplikasi. Saya lukis dulu dia punya drawing. Drawing, ada tak? Ada. Mana. Tak ada kuda drawing macam ni. Oh ada. Ini lebih kurang lah eh. Lebih kurang. Okay. Jom kita tengok soalan dia. Dia kata... Rajah merupakan sebuah rantau tertutup yang dibina dengan seutas dawai dengan panjang 120 cm. Okey, panjang dawai, ada satu dawai. Okey, itu kita kena faham dahulu soalan dia. Ada satu dawai, okey. Panjang dia, okey, saya buat satu dawai lah. Okey, ada satu dawai ni. Panjang dia 120 cm. Biar tebal sikit. Wah, panjang sangat ni. Okay, nak bagi faham, macam tu lah. Okay, so 120 cm panjang dawai ni. Dan dia kriak. Last kali dapat macam ni. Itu dia punya soalan dia. Okey, kemudian dia bagi tahu, oh sebelum tu kena tanda dulu. Tanda dulu. A F B E C D. Ini ialah A F apa kat sini apa? B E C D. B E C D. Okey. Baik, okay, dia bagi tahu AF sama dengan CD. Okay, AF sama dengan CD. AF sama dengan CD. Okay. AF sama dengan CD. Baca lagi. A, B, C dan D, E, F adalah dua semi bulatan dengan jejari J. Okay, A, B, C dengan
diisi, okey, jejari dia J. Nah, so maksudnya jejari ni nanlah. Okey. Oh, dia bagi J eh. Okay, jejari dia J. Okey. Jari dia J. Okey, lagi? Apa lagi? Dia bagi itu jelah. Kemudian dia bagi, dia suruh tunjukkan L sama dengan 120J. Dia suruh kita tunjukkan. L, tolong baca. L sama dengan 120J. Tolak 2 pi J kuasa 2. 2 pi J kuasa 2. Okay, dia suruh kita tunjukkan. Yeah, tunjukkan ni. Alright. So, apa yang boleh kita buat ialah, sebelum tu, L tu apa benda? Luas. L ialah luas. Luas tunjukkan bahawa luas rantau tertutup. Luas rantau tertutup ialah L sama dengan 120J tolak 2 pi J kuasa 2 sentimeter persegi. Alright. Okay. Siapa boleh bagi tahu ini sebenarnya tajuk apa? Sekejap. Tajuk apa ni? Nak kena tahu tajuk dulu. Sebab itulah kenapa video kena buat tajuk, SK, SP. Macam mana kita jawab kalau kita tak tahu tajuk apa? Kan? Apabila kita dah tahu tajuk, maka kita akan tahu apa rumus nak digunakan, apakah maklumat yang ada dalam tajuk tu. Siapa boleh bagi tahu? Soalan cepu mas, cepu gangsa. Ini tajuk apa? Yang pastinya bukan perbezaan lah kan? Betul? Perbezaan lah cikgu. Okey. Tak. Untuk A, A, A dulu. B perbezaan. Betul? Oh, A. A apa? Syarat. A apa? Dia suruh kita cari luas. Buktikan lah. Maksudnya buktikan luas ini sama dengan ni. Alright. Sebenarnya soalan ini ialah soalan kalau ada J. Polygon. Apa? Polygon. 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 Polygon dalam form 5, form 4. Geometri kot. Geometri. Alright. Okay. Dah, tak dapat? Tak nampak? Kalau saya buat macam ni, nampak tak? Teng-teng-teng. Dia kata AF sama dengan CD. Okey. Satu ayat yang seterusnya. Tolong baca siap ayat seterusnya. ABC apa tadi dia kata? ABC? DC dan DEF adalah dua semibulatan. DEF adalah dua. Sama kan? Sama kan? Sama. Okey. Dua semi bulatan. Okey, apa maksud semi bulatan? Paruh bulatan. Alright. Kalaulah kita nak cari luas, luas kawasan yang dicakupi oleh kawasan ni, okey. Kalau saya buat macam ni, you all nampak tak apa benda ni? Saya buat satu garis kat sini. Alamak. Fail lah kalau buat garis. Kalau tulis okey lagi. Kalau saya ambil ini boleh kot. Kejap. Ini boleh kot. Okey, saya letak sini. Saya sambung kat bawah ni. Okey, saya tebalkan sikit. Hal lebih sangat. Okey, kemudian lah. Tadi dah buat tebal lah. Kenapa dia jadi ini balik-balik. Okey. Kemudian. Okey. Lepas tu. Saya letak kat sini. Apa yang you all nampak? Kalau saya buat macam tu. Tembereng. Nah, tembereng. Okey, tembereng, alright. Tapi dia bukan tembereng ni. Sebab dia semi bulatan. Oh.
Okey, saya betulkan sikit lah raja ni. Semi bulatan, jadi kena buat semi. Tak boleh. Ha, boleh kan? Boleh, boleh, boleh. Sekejap. Ha, baru nampak semi bulatan. Okey. Saya bawa ni, saya letak sini. Saya bawa garisan ni. Oh, jadi bentuk silinder. Bentuk silinder ke? Sekejap ni. Tak apa, tak apa. Teruskan, teruskan usaha. Teruskan usaha. Yang, yang bawah rata atas lengkung tu. Kalau saya letak garisan macam ni. Saya tak tahu nama dia apa. Tak ada nama apa ni. Okey, bentuk apa you all nampak? Apa yang ada dekat rajah ni? Apa bentuk yang ada dekat rajah ni yang you nampak? Setengah silinder. Setengah silinder. Hmm. Lagi, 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 lagi. Macam susah empat. Sangat. Macam susah sangat. Apa-apa sekali lagi? Segi empat. Ha, siapa tu? Sepupu Shera. Ha, Aina J. Okey. Ah, ini adalah bentuk segi empat. Kalaulah saya buat macam tu, okay, soalan ni dia macam nak kelirukan kita. Dia suruh tanya, apa soalan dia tadi? Dia suruh kita dapatkan luas kawasan yang dicakup, dicakupi. Betul tak? Tapi kalaulah yang lengkung ni saya buat macam ni, sama tak luas dia? Dia tak nampak tu. Okey, okey, okey. Tak apa, tak apa, tak apa. Macam ni. Apa yang saya buat tadi ialah saya buat dua garisan tepi ni dan sini. Okey. Kenapa? Sebab saya tak nak ada lengkung-lengkung ni. Lagipun dia kata ABC sama dengan DEF. Maksudnya luas ni kalau saya ambil color lain ni. Kalau saya ambil color lain. Ambil warna biru lah. Ha, ni. Ni. Dengan ni. Sama tak luas dia? Sama. Sama. Okey. Sama kan luas dia kan? So apa yang saya buat ialah. Okey, tengok eh. Saya back balik. Apa yang berlaku? Yang kawasan biru ni. Saya potong sini. Dan saya ganti letak tempat kosong sini. Apa bentuk kita dapat? Segi empat. Ha, eh. Lagi senang senang kira luas segi empat, betul tak? Oh, oh, okey, okey, okay. Faham, faham, faham. Saya ulang sekali lagi, ada yang tak faham tu. Okey, sekarang ni bentuk dia adalah bentuk tak apa-apa punya bentuk lah. Macam silinder tak silinder. Tetapi dalam proses kita nak cari soalan dia tanya, tunjukkan bahawa luasnya berapa. Kan, luasnya berapa. So dalam kes ini, sama je kalau kita nak gantikan ini tempat yang saya warnakan biru ni, kita ganti kat sini. Kan? Okay? Ha, jadi maksudnya sama. Okay? Sama. Jadi kita perlu, tetapi ingat, kita diberi J. Ha, J tu apa dalam kes ni? Kalaulah panjang ini, saya tulis balik eh, saya tulis balik. Alright, katalah saya ambil ini asalnya A ni kat mana eh? A. A ni kat sini kan? Betul tak? A kat sini ke? Okay, sorry. Okay, saya betulkan dulu raja ni. Nampaknya lari sekejap. Okay, sini F. Okay, lepas tu bawah ni C. Siapa yang bersin tu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. C, sini D. Eh, you all so far boleh ikut ke? Boleh ikut? Okay, go. Alright. Okay, bagi tahu saya. Alright. AC, kalau kita nak tahu bahawa panjang dawan ni 120, dia nak kita luas. Luas sama dengan AF darab dengan FD. FD, okay. FD pun boleh, ataupun AC pun boleh lah. Yeah. Okay. So, luas. Okay, luas eh. Okay, luas.
AF berapa panjang dia? Kita tak tahu. Yang kita tahu ialah FD. So FD ini sama dengan 2J. Betul tak? Betul. Kenapa 2J? Kenapa tak J je? Sebab dia 2 tu. Semi berat. Okay. Alright. Bagus, right? Okay. Cuma kita ada masalah dengan ni eh. Kita ada masalah dengan apa ni, AF. Okay, sekejap, sekejap. Kita tak tahu AF. Tak boleh jawab soalan ni. Menggunakan ni tak boleh jawab. Okay, sorry, sorry, sorry. Nah, kita ulang balik. Ayuh. Soalan ni salah, tiba. Tak. Soalan tak salah. Kaedah, kaedah. Dia berkaitan kaedah. Sekejap, saya nak padam dahulu supaya padamkan dulu ni supaya masing-masing dapat pemahaman baru. Okey, tolong delete yang apa yang saya tunjuk tadi. Okey. Sini pun saya kena delete juga. Tadi macam dah nampak dah. Rupa-rupanya tak boleh sebab kita nak buktikan dia dalam rumus ni dia guna pi. Dia guna pi maksudnya kita kena guna bulatan juga. Tak boleh nak guna yang shortcut yang saya tunjuk tadi. Okay, so sekali lagi. Ini ialah J. Ini ialah J. Okay. Baik. Jadi kalau kita perhatikan dalam kes ini. Yes. Dia bagi tahu bahawa ini adalah semi bulatan. Okay, kalau saya teruskan dengan bulatan, semi bulatan maksudnya saya ada satu bulatan lah kat sini. Alright, so saya abaikan ini dulu. Okay. So luas ini, apakah luas bulatan? L sama dengan 1 per 2 pi k kuasa 2. Betul? Betul. Ini bulatan ya. Oleh kerana dia adalah semi, maka kita kena darabkan dengan 1 per 2. So far boleh ikut ke? Okay, saya ulang sekali lagi. Kawasan yang kita cari adalah kawasan ni. Ni, warna kuning ni. Okay, kawasan warna kuning ni ialah semi bulatan. Okay, warna kuning ni semi bulatan. Alright. Baik, semi bulatan, kita tahu bahawa bulatan diberikan oleh setengah darab pi darab j kuasa 2. Tapi oleh sebab semi bulatan separuh, maka kita darab dengan 1 per 2. Okay, darab 1 per 2. Ini saya padam dulu ini supaya tak keliru. Okay, jadi semi bulatan. So kita akan dapat apa ni? Kita akan dapat sama dengan 1 per 4 pi j kuasa 2. So far boleh ke? Boleh. Diam je semua. Okey ke? Okey ya? Okey. Alright. Okey. So kita dah settle luas kawasan yang kuning. Sekarang kita nak cari luas kawasan yang warna apa pula saya nak guna? Warna merah pula lah. Okey. Ni, kita nak cari luas kawasan ini pula. Macam mana kita nak cari luas kawasan ni? Kawasan yang merah ni. Wah, kuatnya handphone dia. Okay, everyone,
Macam mana nak cari kawasan luas kawasan itu pula? Ini yang kuning eh. Yang nak lebar. Ah betul. Ini yang kuning. Okay, sekarang kita nak cari yang merah pula. Yang merah macam mana nak buat? Okey. Sama dengan okey. AF darab AC tolak 1/4 pi J kuasa 2. Setuju tak? Oh, sebab dia nak tolak semi bulatan. Tolak yang separuh bulatan yang tak ada ujung tu. Oh, oh okey. Okey, faham, faham. Okey, eh. So, apa yang kita ada kat sini ialah yang kita dah ada. Ya, kita dah ada. Okey, sebelum tu, tangkap gambar dulu. Tangkap gambar dulu. Dah. Dah, eh. Alright. Okey, saya bawa ke bawah. Alright, saya bawa ke bawah. Okay, so kita akan dapati bahawa yang merah ni sama dengan AF kita belum ada. Jadi kita dapat AC ialah 2J tolak 1/4 pi J kuasa 2. Alright, so maksudnya kat sini ialah macam mana kita nak dapat AF? Kan soalannya. Soalan dia macam mana kita nak dapat AF. Okay. So, siapa boleh beritahu saya macam mana dapat AF? Tengok balik atas. Semua dawai ni 120. Okay. Semua dawai ni panjang dia 120. Yang kita ada hanyalah apa ni AC. Iaitu 2J. 2J. Eh, you all faham tak setakat ni ni? Boleh ke? Ke masing-masing dah mabuk ketum dah ni? Okay. Ke you all nak break sekejap? Okay, kita break sekejap boleh? Kita break sekejap. Nak minum air, nak buat apa, pergi ambil air sekejap. Okay, take five sekejap. Take five sekejap. Okay, take five sekejap. Saya dapat rasa you all punya otak dah berasap ni. Okay, break sekejap. Take five. Nak pergi tandas ke, nak buat air kopi ke apa. Pergi sekejap, nanti kita sambung balik. Sebab apa you, I tahu. Biasa pembelajaran macam ni, apa belum melibatkan aplikasi macam ni, dia kena relax sekejap lah. Aku nak minum sekejap. Lepas tu kita datang balik. Alright? Okay, kita take five. Lepas tu datang balik. Eh, jangan lupa pukul 12 suku mesti dah ada sini. 12 suku maksudnya ada 15 minit lagi. Sudah elok lah tu. Alright, so take five. Take five ke? Ya, you. Kejap, nak charge pun. Baik.
Alright. Okay, semua dah ada? Dah. Dah, alright. Okay, so far, sementara menunggu ada, mungkin ada yang tengah buat kopi ke apa ke tu. Right, so far you all okay ke? Nanti kalau tak apa okay, macam apa dalam video selalu tersebut. Okay, nanti rewind balik video ni. Okay, so insyaAllah hari ni saya akan beri semua ketiga-tiga video yang kita dah buat, ya, video kelas tambahan kita yang buat supaya you all boleh study untuk preparation pada malam ni lah, ya. Alright, so kita continue. Alright, okay. Kita tengok balik. Tadi saya bagi tahu, saya ulang balik. Panjang dawai ialah 120, ya, panjang dawai 120 cm. Jadi apabila kita nak dapatkan luas kawasan yang dicakupi oleh objek ini, jadi kita cari satu-satu. Yang pertama sekali semi bulatan. Okey, semi bulatan ditandakan warna kuning ini, kita dapat 1/4 pi j kuasa 2. Manakala kawasan yang warna merah ini merupakan gabungan ataupun bukan gabungan. Ia asalnya segi empat dan ditolak separuh bulatan. Maksudnya AF, okey, AF ialah panjang ini darab dengan panjang darab dengan lebar AC. Okey, tolak dengan yang kat sini sepatutnya ialah semi bulatan juga, tolak dengan 1/4 pi j kuasa 2. Ini kita ambil daripada atas ni, eh. Alright, so far boleh, eh? So far, eh. Okey, so teruskan, apabila kita dah dapat apa nilai tadi, kita dapati bahawa panjang darab lebar ialah AF darab 2J. 2J datang daripada mana? Sebab ini adalah semi bulatan. Jejarinya J. Jadi oleh sebab panjang, jadi kita kenalah dapatkan J dia tu dua kali. Dapatlah 2J. 2J, eh. So, persoalan sekarang ialah macam mana nak dapat AF? Kita tahu bahawa panjang dawai semua sekali ialah 120, ya, 120. Jadi kalau kita perhatikan, eh, last kali apa yang boleh kita buat ialah untuk nak dapat luas kawasan belorek, seluruh objek ni, kita campurlah kuning dengan merah. Setuju tak? Kuning dengan merah ni kita campur. Yo. Alright. So kita dapat apa? Kalau luas sama dengan AF darab 2J tolak 1/4 pi J kuasa 2 tambah dengan ini, kan? Tambah dengan ni. So apabila sini tolak, sini tambah. Okey, sini tolak, sini tambah. Maka kita dapatlah AF darab dengan 2J. Ini sebenarnya yang kita nak buat awal-awal tadi. Kalau kita nak buat segi empat saja. Tapi saya takut you all tak nampak. Jadi saya kena tunjukkan sebab ada J dan sebagainya, kan. Ha, jadi AF ni apa? AF ni. AF tu ialah 2 per J. Bukan 2J ialah AC. AF ialah 100. Berapa panjang dawai semua sekali? Oh, 120. AF, saya tulis kat sini lah. AF sama dengan 120 tolak 120 tolak dengan jap, ni atas sikit. 120 ialah semua dawai ni. Semua dawai ni, kan? Tolak dengan 1/4 semi bulatan tu. Okey, sekali lagi. Tak nampak.
AF, tengok ni, tengok ni. A, luas sama dengan AF darab 2J. Okey, AF darab 2J. Sekarang ni kita nak dapatkan AF, panjang AF. Kalau saya buat macam ni, saya buat macam mula-mula tadi. Saya ambil biru ya, saya ambil biru. Oh. Tak boleh lah. Saya ambil ni biru, okey. Nampak dah asalnya yang kita buat asal tu. Sebuah segi empat, betul tak? Betul. Ha, abaikan yang kuning ni. Sekarang ni dah jadi sebuah segi empat. Yang mula-mula kita buat tadi. Jadi maksudnya AF nak dapat luas darab dengan AC. Okey. So AF 120 tolak, okey, AF 120 tolak dengan, kalau kita perhatikan, okey. Sekejap eh. Saya takut you all tak nampak apa yang saya nampak. Kalau lah saya ambil sebagai perimeter. Okey, perimeter sama dengan AF tambah AC tambah CD tambah FD tambah dengan FD. Okey. Semua sekali ni ialah 120. Setuju? Setuju. Darjah pula. 120. Okey. So apa yang kita dah tahu? AC sama dengan apa? AC sama dengan apa? AC? AC sama dengan 2J, betul. AC sama dengan 2J. Okey, kat mana lagi 2J? FD. FD. Ini pun 2. Ini pun 2J. Setuju tak semua? Setuju. Okey. So sekarang ni, okey, sekarang ni 120 sama 120. AF dengan CD ni sama tak panjang dia? Sama. Sama kan? Okey. So kalau sama saya akan tinggalkan AF je. AF dengan CD, AF ya. Macam mana saya nak bagi eh? Okey, katalah ini sebagai X. Ini pun tentulah sebagai X juga, betul tak? Right. So kita dapat apa? 2J tambah 2J jadi 4J. Tambah 2X sama dengan 120. Setuju? Setuju. Okey. So sekarang ni AF sama dengan apa tadi? X kan? Betul tak? Ya. Okey. Dah terlalu bawah pula. Sekejap eh. Dua X merah. Dua X sama dengan 120 tolak 4J. X sama dengan 60 tolak 2J. Setuju tak? Setuju. So, AF sama dengan apa? 60 tolak 2J. Yes. Nampak tak ini? AF sama dengan 60 kurungan tolak 2J darab dengan 2J. So apa kita dapat ni? 60 darab 2J dapat 120J tolak 4J kuasa 2.
saya ulang sekali lagi. 60 tolak 2J. Okey, kena darab dengan 2J kan? Jadi 60 darab dengan 2J dapat 120J. Tolak 2J ataupun 2J darab 2J ialah 2 darab 2, 4. J jadi J kuasa 2. Cuba kita... bandingkan yang atas ni. Okey. Apa yang beza? Sama tak? Cuma ada pi kat situ. Ha, macam mana dapat pi tu? Ke kita ada tertinggal pi? Rata 20 dah okey dah. 4J kuasa 2. 4J kuasa 2. J kuasa 2 ni apa? J kuasa 2 ni? J. 4J kuasa 2 sama dengan 2 pi J kuasa 2. Okey. So, 2 pi j kuasa 2 ni maksudnya kalau kita jadikan sini, jadi maksudnya j kuasa 2 jadi 4 darab 2 pi. 4 sama dengan 2 pi. So far you boleh ikut tak ni? Risau saya. Dapat. Okey, ini secara perbandingan eh. Right, secara perbandingan. Okey. Sekarang ni bulatan, kalau separuh bulatan, berapa sudut dia? 180. Okey. Kalau 180, sekarang ni ada berapa kalau kita perhati dekat sini, berapa separuh bulatan yang kita ada? 2. Okey. Nah, tak nampak lagi lah tu. Sebab apa yang kelirunya betapa? Sebab ada pi kat sini. Betul kan? Ada pi kat sini kan? Okey. Baik, sebenarnya dah dapat dah 180. 100, pi ialah 180 darjah. Pi ni dalam radian 180 darjah. Faham tak? Faham. Ha, so ada dua. Maksudnya ada dua semi bulatan. Jadilah satu bulatan. Jadi dua pi. Dah betul lah ni. Faham, faham. Okay. So dah terbukti dah pun. Dah terbukti. Ini sebenarnya sama dengan ni. Ya? Yeah? Boleh ke? Oh, nah, macam tak apa, tak apa. Terima dulu, terima dulu eh. Terima dulu eh. Nanti dapat video tengok balik, tengok balik. Right? Tengah fikir. Ah, tengah fikir, tengah fikir. Ha, tak apa, tak apa. Tengah observe. Observe. Alright, soalan B ni apa? Soalan B dia kata cari nilai J supaya luas rantau tertutup. L ialah maksimum. Cari nilai maximum. L tersebut. Okay, so kita tahu tadi L apa? L 120. L sama dengan 120J. Tolak 2 pi J. Tolak 2 pi J kuasa 2 kan? Okay. So DL per DJ berapa? 120 tolak 4 pi J. J. Samakan dengan kor? Kosong. So, dia suruh ganti pi tak? Ke tak ya? Tak perlu eh. Okay, so cari J lah. J dapat berapa? Dapat? 30. Ha, berapa? Pi. 30 per pi. Kita dah jawab soalan belum? Apa soalan tadi? Lupa pula saya.
Soalan dia cari nilai J supaya luas rantau tertutup. L ialah maksimum. Cari nilai L tersebut. Okey, so J 30 per pi, gantilah tempat J ni. Rumus ni. Okey, gantilah. L sama dengan 120 darab 30 per pi. Ganti je lah. Tolak 2 pi 30 per pi kuasa kuasa 2. So, inilah jawapan dia. Cuba kira guna kalkulator. Tinggalkan pi. Sebab dia tak bagi pi suruh ganti apa-apa kan. So, tinggal je lah. So, ini kita akan dapat 360 pi per pi. Tolak dengan 900 darab 2. 900 darab 1800 ni. Per pi kuasa 2. Macam itulah. Betul tak? Betul. 1800. So itulah jawapannya. Tak ada gambar dah. Ada. Okay. Alright. So saya rasa itu saja kelas kita pada hari ini. 12:30 dah. Saya harap memang sebab itulah kenapa saya berhajat untuk buat kelas tambahan seperti ini. Sebab soalan aplikasi ya, soalan aplikasi merupakan soalan yang dia menguji kita sebab dia merupakan gabungan beberapa SP ya, gabungan beberapa SP yang ringkas dan dia tanya dalam bentuk permasalahan seperti ini ya. Sebab itu saya suka buat soalan-soalan seperti ini. Apa yang saya boleh katakan ialah kita kena biasalah, kena biasa buat soalan ni. Kita buat sama-sama dan banyakkan soalan seperti ini berbanding dengan soalan-soalan yang straightforward. Format untuk KSSM, okey, ialah 532. Format untuk soalan-soalan dalam KSM, KSSM ialah 532. Apa maksud 532? 5 itu nisbah ya, nisbah. Kalau dalam 10 soalan, 5 soalan ialah soalan direct. 5 soalan merupakan kalau ada 10 soalan ya. 5 soalan ialah soalan direct. Direct maksudnya apa? Okey, diberi S sama dengan bla bla bla, diberi J sama dengan bla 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 ataupun dia tukar sikit, suruh diberi L tapi suruh cari J sebagainya. Itu soalan direct. So daripada 10 ada 5. Manakala soalan yang jenis aplikasi mudah. Aplikasi mudah ni maksudnya kalau saya dah buat perbandingan, yang kita buat tadi ialah soalan yang kategori nisbah 2 tadi. Sebab kita kena buktikan, lepas tu baru kita cari yang kedua. Cari yang kedua tu maksudnya yang kita gantikan nilai R sebagainya. Itu soalan B tadi ialah soalan nisbahnya 3 tadi. Maksudnya kita kena cari benda lain dulu dan guna benda lain tersebut untuk jawab soalan yang diberikan. Itu kategori soalan jenis yang kedua, iaitu nisbah dia 3. Ada 3 soalan. Kalau 10 ada 3 soalan. Dan soalan yang kita buat tadi, yang baru buat tadi ialah kategori kebat. Ya, kategori kebat iaitu soalan yang daripada 10 soalan diberi 2. Macam tu. You all faham ke apa penerangan saya bagi tahu ni? Faham. Faham. Alright. So far, sebab tu saya suka buat secara kerap kelas seperti ini dan sebab tu saya tak suka bagi soalan, you all bagi soalan dan kita buat sama-sama. Kita buat sama-sama. So insyaAllah seperti yang saya janjikan, insyaAllah saya mohon pada Allah untuk beri kekuatan. Saya akan beri ketiga-tiga video kelas tambahan pada hari ini juga. Ya, selepas ini saya terus buat dan video tu dah ada. Ya, cuma saya nak compile masuk ke dalam YouTube tu je.
InsyaAllah saya akan share untuk semua. Alright, so terima kasih banyak kepada semua. Ada soalan ke? Ada apa-apa nak tanya? Yeah. Malam ni nak buat ujian tak? Kita ada dua lagi. Dua lagi ujian. Ujian 13 dan ujian 14. Itu je. Tak kisah. Boleh, tak boleh. Tak kisah. Kita buatlah ya. Malam ni satu. Satu lagi kita buat malam esok. Lepas tu then you relax. Habiskan raya, kenduri, rendang apa semua. Jangan lupa puasa pada 9 Zulhijjah. Dan kita bersedia untuk peperiksaan. Saya kemungkinan besar saya akan buat satu lagi kelas tambahan sebelum periksa tu pada 22 bulan. Boleh semua? Boleh. Alright. Okay, terima kasih kepada semua. So seperti biasa. Ya. Cepat tanya soalan. Tanya. Ada siapa nak tanya soalan tadi? Saya. Ah, apa soalannya? Di YouTube nanti. Kejap, tak berapa jelas soalan tu. Apa-apa? Ke type di ruang chat. Apa soalan tadi? Bantu sikit. Tak dengar. Aina ke tanya tadi? Syairah tadi. Syira. Okey, dengar tak apa dia tanya tadi? Dia type kat komen dia kata link. Okey. Link YouTube. Oh, link YouTube untuk video ni. Untuk video nanti. Tak dengar lah Syira. Okey, tak apa. Nanti tanya dalam teri lah. Dalam teri. InsyaAllah saya jawab. Alright. So, you all selamat maju jaya. InsyaAllah. Tolong sebar-sebarkan apa ni tentang kelas kita pada hari ini pada kawan-kawan kita yang masih lagi. Saya harap mereka dah mula sedarlah ya tentang apa yang kita mula-mula cakap tadi waktu awal-awal kelas kita. Dan semoga saya doakan semua sekali dalam keadaan sentiasa bersedia untuk the next journey. Apa maksud next journey? Okay. Saya akan beritahu kemudian lah. Yeah. Alright. So, jangan lupa 3 learning point. Seperti biasa dalam Telegram. Apakah 3 perkara yang anda belajar hari ini? Selain daripada AdMed, apa lagi yang anda belajar? So, tulis 3 perkara. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye. Terima kasih, cikgu. Ya, sama. Terima kasih, cikgu. Terima kasih. Sama-sama. Alright, bye.